Salam sejahtera, berita hari ini dipetik dari Astro Awani. Berjuta masuk ke dalam akaun Najib tetapi tidak didedahkan semasa mesyuarat 1MDB. Kuala Lumpur, Mahkamah Tinggi di sini hari ini diberitahu Datuk Seri Najib Tun Razak tidak pernah mendedahkan mana-mana mesyuarat lembaga pengarah 1MDB bahwa beliau menerima uang berjuta-juta daripada syarikat pelaburan strategi negara itu dalam akaun pribadi M-Bank beliau. Bekas Ketua Pegawai Keuangan CFO 1MDB, Azmi Tahir berkata beliau juga tidak menyadari sebuah syarikat Teno Finance Corporation telah memindahkan uang berjumlah $681 juta ke dalam akaun pribadi Najib berakhir dengan 694 antara 21 Mac 2013 hingga 10 April 2013. Saksi ke-12 pendakwaan itu berkata demikian ketika pemeriksaan semula oleh Timbalan Pendakwa Raya Kanan Datuk Seri Gopal Sriram dalam perbicaraan bekas Perdana Menteri itu yang didakwa menyeleweng RM2.3 bilion dana 1MDB. Azmi ditunjukkan satu siri transaksi bank mengenai dana 1MDB antara 2013 hingga 2014 oleh Sriram yang kemudiannya menunjukkan RM45.8 juta lagi daripada dana 1MDB dimasukkan ke dalam akaun satu lagi akaun pribadi M-Bank yang berakhir dengan 880. Sriram berkata, ada akaun 694 dan 880 itu milik kamu? Azmi menjawab, tidak, akaun itu milik Datuk Seri Najib.